Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita nak buat revision untuk chapter 3 and chapter 4 based on July 2020. So topik chapter 3 and chapter 4, kalau tengok pada Julai 2020, so start from question number 7, 8, 9 and then 10. Okay. So kita start dengan question number 7. So given fx equal to x over x minus 4. Okay, so yang ni rational lah, graph of rational. So A disuruh find x intercept and y intercept of the given function. So A, untuk x intercept kita tahu y equal to 0. So bila y equal to 0, so x over x minus 4 is equal to 0. So x equal to 0 lah. So awak bawa ni darab naik atas, dari kosong lah. So terus x equal to 0. So x equal to 0, y equal to 0. So coordinates dia adalah 0, 0. So next untuk y intercept, x equal to 0. So y is equal to 0 over 0 minus 4. So 0, denominator dia dapat negative 4. So 0 over negative 4 is 0 lah. So coordinate dia sama 0, 0. Next B, find f prime x and f double prime x. So f prime x maksudnya awak differentiate sekali lah. So differentiate original which is x over x minus 4. Okay. So kalau tengok numerator dia ada x, denominator dia pun ada x. So kita nak divide. So kita kena pakai quotient rule. So x minus 4 times numerator differentiate dapat 1 minus. So yang numerator kekalkan, differentiate denominator dapat 1 over denominator dia square kan. So kita ada x minus 4 times 1 minus x times 1 over x minus 4. Semua tu square. Okay. So hasil dia dapat negative 4 over x minus 4. Semua tu square. So kalau lebih senang sebab nanti kita nak differentiate dari sekali. So naik daripada denominator tadi gunakan power rule dia negatif lah. So negative 4 times x minus 4 negative 2. So untuk f double prime, so instead kita dah boleh guna dekat naik atas. Kalau awak buat tengok pada pecahan ni pun tak perlu pakai quotient rule sebab dekat atas tak ada x. Okay, hanya dekat bawah. So kita boleh differentiate macam biasa lah. So disebabkan kita bawa negative 2, so negative 4 stay. Okay, sebab dia constant, tak ada masalah. Macam awak buat 2x square lah. 2 tu masih kekal kan, x square jangan awak differentiate. Okay, so sama case sekarang. So negative 4. So mana datang negative 2 ni? Hasil daripada ni, power kita bawa ke depan. And then yang normal dia x minus 4, power tadi negative 2, kita minus lagi 1, so jadi minus 3. So hasil ni kita dapat 8 over x minus 4 power 3. Okay. So C, dia nak find the intervals fx where the function is increasing or decreasing. Okay, so whether increasing or decreasing, kita akan pakai first derivative lah, which is f prime x. So kita kena equalkan f prime x dengan 0 supaya kita dapat value of x. Daripada value of x ni lah kita akan buat table ni. Okay. So f prime x kita tadi negative 4 over x minus 4, semua tu square. And then kita equal to 0. So kalau awak bawa naik atas darab, nanti awak akan dapat negative 4 equal to 0, which is memang totally salah lah. Okay, awak tak boleh cakap negative 4 tu sama dengan kosong, dah terang-terang tak sama. Okay, apa yang awak kena buat adalah just twist, which is x minus 4 negative 2 ni bawa naik atas, negative 4 yes, numerator turun bawah, denominator turun, terbalikkan. So x, ni 0, so 0 over 0 terbalikkan, so jadi 0 over 0 jugalah, tak ada masalah. Okay, so daripada situ kita akan ada over negative 4. So negative 4 ni saya terus bawa ke sebelah sini, darab dengan 0, so 0 lah. Okay, and then x minus 4 semua ni square, so square bawa sebelah kanan, jadi square root 0, still 0. And then x minus 4 equal to 0, so negative 4 ni saya bawa ke kanan jadi plus 4, so 0 plus 4 is 4, so sebelah sini tinggal x. Okay, boleh. So kita tahu interval kita adalah x equal to 4, so ada satu je, whether less than 4 or more than 4 lah sekarang. So kita ada less than 4 and more than 4. To test value less than 4, paling simple kita ambil 0 lah, senang. Okay, and then more than 4,
kita ambil yang paling hampir lah. Jangan ambil banyak sangat, nanti complicated. So ambil 5. So masukkan balik dalam f prime x tadi, which is negative 4 over x minus 4 square ni. So bila masuk dua-dua kita dapat negative, which is dua-dua decreasing. So awak kena conclude decreasing at interval negative infinity to infinity lah, sebab semua decreasing. Okay, so yang ni ada markah Semua apa yang saya tunjuk ni ada markah. So setiap kali saya buat revision past sem, apa yang saya tunjuk tu adalah paling ringkas dah. Okay, so jangan awak ringkaskan lagi. So untuk D, find the interval fx where the function is concave up or concave down. So untuk concave ni, kita akan pakai second derivative, which is differentiate 2 kali lah. So apa yang kita dapat kat sini? So 8 over x minus 4, semua ni cube. Okay, so sama juga case yang macam tadi, which is kena equalkan 0. So kita just terbalikkan. So jawapan akan sama jugalah sebab denominator x minus 4. So x equal to 4. Okay, so siapa tak faham boleh just tanya saya balik. So sama juga table dia whether less than 4 or more than 4. So kita pun test value kita guna yang sama, tapi kena masukkan dekat f double prime lah. Jangan awak f prime ataupun yang original, nanti dapat lain. Okay, so bila masukkan untuk less than 4 is negative, more than 4 is positive. So less than 4 negative, so concave down lah, suram je. Okay, so untuk positive, so dia senyum lah, concave up. So conclude concave downwards at interval negative infinity to 4, and then concave upwards at interval 4 to positive infinity. Yes. So hasil apa yang awak buat, so macam ni lah gambar rajah dia. Okay, so awak kena plot lah kat sini. Plot disebabkan dia tak ada inflection at extreme point, so tak ada apa yang awak kena buat lah. So kena pastikan faksi x dan y awak di label. Bentuk awak interval rational punya, jangan ada yang dapat polinomial macam satu dia mesti rational macam ni ataupun macam ni dan macam ni. Okay, tu satu. And then smooth, and then ada asymptote sebab dia dah bagi asymptote dia dekat x equal to 4 and y equal to 1. So just sketch saja. Okay, so kita tengok for question number 8. The volume of liquid is given by V equal to x cube over 3 minus 4x plus 24 centimeter cube, where x cm is the depth of liquid in a container. So find the value of x so that the volume is a minimum. Hence find the minimum volume. Okay, so sekarang yang ini untuk case cari minimum volume. So kita ada, dia dah bagi V. So V kita adalah x cube over 3 minus 4x plus 24 cm cube. Okay, so apa yang kita nak kena cari adalah dV over dx is equal to 0. Okay, sorry saya lupa. First kita dah ada V, so kita kena buat dV over dx. So saya lupa tunjuk dV over dx. So awak differentiate lah V yang dia bagi respect to x. So sini, sini x cube. Okay, so x cube 3 bawa ke depan, boleh potong lah dengan bawah. So tinggal x square minus 4x, so minus 4 lah. Plus 24 constant, so 0. So x square minus 4 is dv over dx. And then kena equalkan 0. So x square minus 4 equal to 0. So x jadi plus minus 2. So ingat balik yang saya cakap. Kalau dia macam ni. X square minus 4 is equal to 0. So x square equal to 4. So x equal to plus minus 2. Okay, ataupun plus minus dulu square root 4 and then x equal to plus minus 2. Okay, sebab kenapa kita guna plus minus? Sebab 2 squared is equal to 4. Negative 2 squared pun equal to 4. The possibility whether positive 2 or negative 2 kita boleh consider lah. Okay, so dalam case sekarang kita nak find volume ke area ke, takkan ada negatif lah. Macam mana awak boleh kode kalau ada negatif kan? Okay, so sekarang kita ambil yang positif, which is x equal to 2. Kita abaikan yang negatif 2. Okay, so sekarang kita nak check whether betul tak kita punya x equal to 2 tu ataupun apa yang awak cari tu betul-betul minimize. Sebab soalan nak find the minimum volume. Okay, so differentiate lagi sekali. So x square minus 4, so dapat 2x. Simple je lah. So x tadi kita dah dapat 2. So 2 times 2 is 4. So betul lah 4 is more than 0. So betul kita tengah cari minimize. Okay, so daripada apa yang awak dapat x equal to 2 tadi, masukkan balik dalam volume yang original. So volume is equal to 2 cubes over 3 minus 4 times 2 plus 24. So dapat 56.3 cm cube. So itu sahaja soalan nak. Okay.
Sebab markah 6. Tapi jalan kerja memang simple dan cumanya dia agak confused. Okay, so settle untuk question number 8. So kita tengok question number 9. So find a positive number A so that the average rate of change of fx equal to 3x square minus 1 from x equal to 2 to x equal to A is 33. Okay, macam mana awak nak tahu ini soalan apa? Okay, first, memang soalan ni ramailah yang tak boleh jawab. Okay, so first, kalau awak tengok soalan pasen mostly dia follow awak punya syllabus lah. So mana datang dulu, so dia akan duduk di nombor yang awal-awal lah. Okay, so kalau awak tengok ini pun dah hampir-hampir lah sebab kita dah nak masuk dalam chapter 4. Okay, so first dia ada bagi fx function awak. And then dia cakap x awak daripada 2 to A. Okay, so 2A which is ini ada point lah. And then hasil dia rate of change tu. Okay, rate of change bila dia sebut pasal rate of change mesti dia differentiate respect to something yang berkenaan dengan differentiate lah. So hasil dia adalah 33. So kita cari dulu fx dia dapat dah dia dah bagi 3x square minus 1. So bila x dia equal to 2, so kita jadilah f2. So f2 masukkan gantikan x dengan 2. So 3 times 2 squared minus 1, so dapat 11. A ni yang kita tak tahu. So jadi 3a squared minus 1. Okay, so A yang kita nak cari. So 33 ni adalah average rate of change. So apa yang awak ada, fx ni mestilah f prime dia, which is kita letak sebagai f prime c. Sebab ini formula untuk soalan awak, which is mean value theorem. Sebab kita ada mean value theorem, kita kena tahu AB and then FC je. So kita ada fx and then dia bagi dah x dia from 2 to A. So which is 2 to A tu value untuk A dan B awak lah. So from x equal to 2, so A awak adalah 2 and then 2x equal to A. So A awak tadi, capital A tu adalah B awak lah. Okay, so ini formula dia. So f prime c ni adalah 33. Okay, so 33 lah f prime c, maksudnya perubahan lah kat sini. And then fb tadi, so B capital A, so 3a squared minus 1 and then fa adalah f2 awak lah, minus 11, so over a minus 2. So just bawa yang denominator sebelah kiri, so darab jadi 33a minus 66 and then yang sebelah kanan kita ada 3a squared minus 12 hasil daripada numerator lah. Okay, so kita bawa sebelah kiri semua, so equalkan dengan 0. So next awak tekanlah calculator, so awak akan dapat A dia equal to 2 and 9. Okay, so make sure, saya kena ingatkan selalu bahawa bila awak akan dapat jawapan ni dari calculator, tapi awak tak boleh tulis terus jawapan dia kat sini sebab kat sini pun ada markah. Okay, so awak kena tulis dalam bentuk ni, which is dia punya sign akan terbalik je. Tapi bila awak expand, check balik dapat balik ke tak yang ini. Okay, kalau tak dapat balik, so something yang dia dah simplify lah. And then contoh yang ni dia simplifikan 3, dia factorizekan 3. So 3 bawa sini darab 0, so that's why tak ada apa-apa perubahan. Okay, so still 0. So careful kat sini, so tekan je calculator, so akan dapatlah value A dia adalah 2 and 9. Okay. So next is question number 10. So ini adalah awak punya submission lah, sigma notation. Okay, so soalan dia evaluate sahaja. So K from 1 to 25 K cube plus K. So apa yang awak nak kena ni, kena hafal lah formula dia. Okay, so untuk K cube is 25, which is N times N plus 1 over 2. Untuk K jadi N times N plus 1 over 2. K cube tadi ada power square. Okay, so just gantikan N dia dengan 25. So akan dapat jawapan dia 105,550. Okay, so saya rasa tak ada masalah kot sebab dia main dengan formula. So kalau awak lupa formula, so tak bolehlah jawab walaupun senang. So awak kenalah buat manual. Okay, so banyaklah sikit manual sebab tu sampai 25 kan. So kalau soalan ni awak let's say keluar dan awak rasa benda tu macam take time, buat jelas sekali. Okay.
Tapi janganlah terlalu tinggal terus, rugi. So, kita tengok B. So, ini dah masuk chapter 4. So, given f prime x is 3x cubed plus 7 over 2 square root x minus exponent to the power of 2x and find f1 equal to 0, find fx. Okay. So, soalan ni nampak macam mudah. Okay, tapi jangan ambil terlalu mudah sebab ni yang ni soalan terbalik lah, which is antiderivative. So, kita belajar sebelum ni daripada fx cari f prime x. So, sekarang dia bagi f prime x. So, kita nak tahu fx. So, apa yang nak kena buat adalah antiderivative, which is integrate balik. Kan antiderivative tu adalah integration. Okay, dia sudah terbalik. So, daripada f prime x tadi, kita differentiate. Okay. Integrate. Okay, so f prime x tadi, kita integrate untuk dapatkan fx. So, integrate saja apa yang awak ada kat f prime x tadi, which is integration of 3x cubed plus 7 over 2. Saya keluarkan. Jadi, yang ni saya bawa naik atas sebab senang nak integrate nanti. X to the power of negative half minus exponent to the power of 2x dx. Okay, so integrate 3x cubed dapat 3 over 4 lah hasil daripada x power of 4 tadi. And then plus 7 over 2 saya tak kacau sebab dia constant. And x power of negative half tadi jadi plus 1. So, jadi x power of half over half minus exponent to the power of 2x over 2 plus c. Okay, so awak just tulis balik dalam simplest form. So, kita dapat 3 over 4 x to the power of 4 plus 7. So, hasil daripada sini boleh potong 7 square root x minus exponent to the power of 2x over 2 plus c. So, ini bukan jawapan awak lagi untuk fx sebab kalau awak buat function, tak pernah lagi awak ada belakang plus c kan. Dia plus constant, maksudnya awak kena carilah value constant tu berapa. So, that's why soalan bagi f1 equal to 0. Supaya nak carikan c tadi. So, apa yang awak ada dekat fx tadi? So, gantikanlah x dia dengan 1. So, 3 over 4. So, 1 power of 4 plus 7 square root 1 minus exponent to the power of 2 times 1 over 2 plus c. So, hasil dari sini bawa sebelah kanan. So, akan dapat c equal to exponent to the power of 2 over 2 minus 34 over 4. So, kenapa saya ambil ni? Kenapa saya tak pakai calculator? Okay, so kalau boleh jangan pakai calculator sebab awak akan dapat, jawapan akan sama juga. Tapi awak akan dapat in term of decimal lah. Okay, so nanti jadi macam serabut sikit kat belakang ni. So, biar je dia dalam ni. So, fx awak adalah salin balik apa yang awak ada kat sini. Yang awak dapat hasil integration. Tapi plus c tadi plus dengan benda ni. Which is constant awak lah. So, itu sahaja 6 markah So, kena faham betul-betul soalan and then baru buat. Jangan give up terlalu cepat. Sebab soalan mostly dia tukar je bentuk cara ditanya. Tapi masih dalam skop awak belajar dan soalan tu senang je untuk selesaikan. Okay, so jangan fikir terlalu susah lah. Okay, so continue untuk C. So, evaluate integration 5 sin 2x cos cube 2x dx. Okay, ni simple lah. So, awak kena integrate and then simplify. Okay, so integration 5 sin 2x cos cube 2x. Okay, so daripada sini pun awak tengok ada sin satu, ada cos satu. Which one yang akan awak let u yang akan benefit lagi satu? Okay, let's say awak nak let u sebagai sin 2x. So, awak akan dapat nanti differentiate dapat cos 2x lah. Okay, so kat sini awak tak boleh, bila awak let u sebagai sin 2x, awak akan dapat du equal to 2 cos 2x dx. Yes. Okay. Which is, yang ini memanglah ada cos 2x dx tapi power 3. So, awak tak boleh simplify, cancel out. Dan awak tak boleh tiba-tiba nak wujudkan 3 ataupun nak simplest, tak boleh. Okay. So, apa yang simplest adalah ambil cos cube ni. So, gantikan jadi let u equal to cos 2x. So, u equal to cos 2x. So, du over dx is equal to negative 2 sin 2x. So, du over negative 2 is equal to sin 2x dx, which is kita boleh cancel out yang ini. Yang ini, sin 2x dan dx. Okay, so saya susunlah balik supaya lebih senang. So, integration of 5, saya bawa cos 2 ke depan. Cos cube 2x. Sin 2x dx ni equal to 2 du over negative 2. So, that's why kita dapat integration of 5u cubes du over negative 2. So, yang constant saya bawa keluar, which is negative 5 over 2. Okay, yang tinggal integration of u cube du.
So u cube integrate dapat u power of 4 over 4 plus c. Okay, so gantikan balik lah u ni dengan cos 2x. So dapat negative 5 over, so bawah ni darab 8 cos power of 4 2x plus c. So itu sahaja jawapan awak. And then untuk D, so last question. So evaluate integration from 1 to 2 x times square root x minus 1 dx. So saya nak tunjuk dua cara lah. Whether awak tukar yang awak selalu buat ataupun awak tukar semua in term of u. Okay, so kita tengok dulu yang standard awak buat. So apa yang saya buat kat sini, kita let u dulu. Okay, so ada x dan square root x minus 1. So kalau awak tengok pun dalam square root lah lebih senang untuk kita nak let u. Benefit adalah. So let u is equal to x minus 1. So kat sini x. Jangan ada nanti yang ini jadi square root u. So nanti dia integrate x square root u dx ataupun du. Okay, tak boleh Sebab kalau semua x tak boleh ada variable lain lah. Kalau awak ada instead nanti awak belajar lebih lagi and then yang tu another things lah. So yang ini kalau ada u dalam ni, so belakang kena u lah. Kalau ada x semua, belakang kena dx. Okay, tak boleh dalam ni ada ux, du ataupun dx. Tak boleh. Okay, so apa yang awak nak kena buat? So tadi awak let u equal to x minus 1. So awak ubahlah balik x equal to u plus 1. Okay. So untuk awak ganti sebagai x tadi. Okay, so apa yang saya buat dekat sini, saya buat definite lah, which is tak ada limit tu. Okay, indefinite. So saya just ambil integration x square root x minus 1 dx is equal to square integration u plus 1, which is daripada sini lah yang kita dah ubah tadi, and then square root u hasil daripada let u x minus 1 du. So saya expand, so jadi integration of u power of 3 over 2 plus u power of half du. So awak integrate lah. So akan dapat u power of 5 over 2 over 5 over 2 plus u power of 3 over 2 over 3 over 2 plus c, and then just simplify ni denominator dia dua-dua. So kita akan dapat 2 over 5. So saya ni u power of 5 over 2. So saya gantikanlah u dengan x minus 1. So dapat x minus 1 power of 5 over 2 plus 2 over 3 times x minus 1 power of 3 over 2 plus c lah. Sebab awak dah ada limit ke sini kan. So next hasil daripada sini barulah saya buat masukkan limit, which is from 1 to 2 x square root x minus 1 dx sama dengan yang inilah hasil integration dia. So 2 over 5 x minus 1 5 over 2 plus 2 over 3 x minus 1 power of 3 over 2. So gantikanlah value x dia dengan 2 and 1. Okay, so just gantikan. So yang ini 2 over 5 2 minus 1 power of 5 over 2 plus 2 over 3 2 minus 1 power of 3 over 2. Yang belakang kenapa 0? Sebab x dia equal to 1. So 1 minus 1 dalam kurungan ni dah jadi 0. 0 apa-apa pun kuasa akan dapat 0. So apa-apa darab dengan 0 akan dapat 0. So that's why belakang ni 0. So kalau awak tak confident, awak boleh je buat. And then last kali baru minus 0 lah. Okay, so hasil kat sini kita dapat 2 over 5 plus 2 over 3. So kita dapat 16 over 15. Okay, boleh just tekan calculator je. Kalau awak nak letak dalam perpuluhan, so make sure at least 4 decimal place lah. Okay, so ataupun okay, saya tunjuk lagi satu cara macam mana awak nak buat. Kalau awak nak buat yang in term of yang let u tu. Okay, so sekarang kita ada integration from 1 to 2 x square root x minus 1 dx is equal to integration from 0 to 1. Kenapa 0 to 1? Okay, tadi kita let u equal to x minus 1. So bila x dia equal to 2, masukkan dalam equation ni. So 2 minus 1 is 1. And then bila x pula equal to 1 kat bawah. Okay, untuk yang bawah ni. So bila x equal to 1 masuk dalam equation ni. So 1 minus 1 is u equal to 0. So that's why from yang 1 tadi akan jadi 0. Yang 2 tadi jadi 1. Okay, jangan awak susun pula. Okay, so kebetulan yang ni dah cantik. Okay lah, tak ada masalah. So integration from 0 to 1. Tadi u plus 1 x kita. So sama je kat atas. Square root u du. So hasil dalam ni sama. Okay, so awak akan integrate dapat sama jugalah. Okay, yang tak samanya bila awak nak substitute value x lah. Okay, so bukan lagi x tapi u. So sekarang awak tak perlu dah, awak dah skip satu part which is yang awak kena convert balik dalam
bentuk X tu. So sekarang boleh terus masukkan value yang awak dapat tadi, masukkan ganti kat U. So 2/5, 1 power of 5/2 plus 2/3 and then darab dengan 1 power of 3/2. So yang ini untuk U equal to 0 lah. Okay, so hasil dia sama juga 16/15 minus 0 hasil belakang ni. So jawapan dia akan dapat sama. Okay, so perpuluhan ke pecahan ke akan dapat sama. So itu sahaja yang kita cover untuk chapter 3 dan chapter 4 dalam Julai 2020. So nanti saya akan bagi jawapan untuk Disember 2019 soalan yang terlibat untuk chapter 3 dan chapter 4 lah untuk awak buat. Okay, so apa-apa sahaja soalan pertanyaan yang awak tak faham hasil saya hasil kita bincang hari ni lah lebih kurang. Okay, so boleh inform saya semula. Make sure awak betul-betul faham sebabnya the latest 2 PASEM ni syllabus dia soalan, bentuk soalan lebih kurang. Okay, so take note apa saja yang saya sebut tadi and apa-apa boleh tanya dalam group. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum.